Tengku Mahkota Kelantan Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra akan melangsungkan perkahwinannya dengan warga Sweden Cik Sofie Louise Johansson di Istana Balai Besar Kota Bharu pada 19 April ini. Ketua Istiadat Pejabat Istana Kelantan Datuk Dr. Tengku Muhammad Faziharudean Tengku Feissal berkata pasangan baginda adalah kenalan lamanya. Tengku Mahkota Kelantan akan melangsungkan perkahwinan pada Jumaat 19 April 2018 di Istana Balai Besar. Yang Teramat Mulia juga bertitah agar cendermata sempena istiadat perkahwinan baginda disumbangkan kepada Badan Kebajikan Kelantan seperti Yayasan Orang Kurang Upaya Yoku, Rumah Anak-anak Yatim dan Orang Tua serta Persatuan Bulan Sabit Merah. Baginda juga berharap agar sekalian rakyat dapat mendoakan perkahwinan baginda kelak dipermudahkan dan dirahmati Allah Subhanahuwataala sehingga jannah. Istiadat perkahwinan akan diadakan secara tertutup dan sederhana dengan dihadiri ahli keluarga, kaum kerabat dan sahabat. Majlis akad nikah akan diadakan pada hari sama selepas solat isyak sebelum disusuli dengan istiadat perkahwinan.